Kira-kira 80% undi masyarakat India di Don Bhatta dijangka berpihak kepada Barisan Nasional. Presiden MIC Tan Sri S.A. Vigneswaran berkata keyakinan itu disuarakan berdasarkan faktor kebekesanan pentadbiran negeri Johor di bawah Datuk Sri On Hafiz Ghazi selain tinjauan terus ke beberapa pusat daerah mengundi yang memiliki pengundi kaum India. Tan Sri S.A. Vigneswaran berkata biarpun terdapat beberapa isu belia dalam masyarakat itu, beliau yakin calon BN Syed Hussein Syed Abdullah akan membantu mereka. Ada, kita ada juga isu-isu saluran 7, saluran 6, tetapi kita ada lagi masa. Dan dalam masa ini kami mesti boleh juga sell our poster boy, calon kita yang dari keturunan sebuah keluarga politik. Beliau berkata demikian selepas Majlis Ramah Mesra Masyarakat India Don Bhatta. Don Bhatta mempunyai 7.8% atau 5,170 pengundi India dari keseluruhan 66,318 pengundi.